So disinilah para peserta akan mengambil tempat sebelum mereka naik ke tangga, dan situ akan dilepaskan perlumbaan BMX. For the best. Dari mana ni? Malaysia ke luar negara? Thailand. Oh, Thailand. Okay, all the best, Thailand. Osman Fahir. Kategori Master. Khairul Azlan. Master C. Master C. Master C. Okay. Cakap Thailand sikit, cakap Thailand sikit. Tak. Master B, Iskandar Hussein 720. Okay, okay. Terus 143. Tolak bot je lambai. So, target apa ni? Podium? Makan tom yum banyak. Alright. Dah berlumba tadi? Ha? Dah lumba dah? Oh, okay. So macam mana? Okay ke? Okay. Okay. Daripada mana ni? Dari Malaysia. Suasana di mana mereka ni memang bersungguh-sungguh untuk memberikan semangat kepada pelumba-pelumba. Jatuh India lama nak baik macam orang tua kat bawah ni. Aduh. Orang tua bawah ni India tengok ni. Beres dari mana ni, Rok? Los-los ke orang tua kat atas, Rok? Patut umur, patut umur. Jangan serius sangat. Dah. Senyum sikit! Ini adalah kategori Master C. So mereka ni memang veteran lah. Kita dengar ada juga ajukan mana mereka ni supaya berhati-hati. Okey, lanjut, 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 lanjut! Kalau dah slow, baik dia tak rumah! Lanjut sikit! Panggilan rider. So meriah sungguh suasana di sini. Kita dapat lihatkan ada makanan, ada baju-baju dijual. Okey, kita akan terangkan sedikit di mana inilah. Apa mulanya, pelumba akan berkumpul di sini. Dan kemudian mereka akan naik di atas. Mereka akan naik tangga di atas dan akan dilepaskan pelumba-pelumba semua. Okey, dan mereka akan pergi ke litar lah. Okay. Jadi itu simple saja. Dan mereka ni banyak kategori. Panggilan seterusnya, motor 111, Muhammad Wan, motor 111, Muhammad Ashraf, 275, Muhammad Ashraf.
Masuk, Pak. Satu minit je. Saya nak bagi promote event ni. Okey, inilah peserta di masih. Inilah para peserta dilepaskan, kemudian mereka akan ke Lita untuk berlumba. Okay, itulah debarannya Asian Championship BMX. Okey, ini dia petugas-petugas yang bertumpul lumus untuk menjayakan event ni. Alright, terima kasih. Jangan lupa subscribe. Sembang subscribe. It's free ya. Alright, terbaik. Terima kasih. Asian BMX ni diwakili oleh beberapa negara Asia seperti kita lihat tadi. Ada daripada Thailand, ada daripada Indonesia dan semestinya daripada Malaysia lah. Dan ada juga saya nampak ada seorang pelumba memakai jersey daripada Jepun. Di mana perlumbaan ni dapat menarik ramai pelumba-pelumba antarabangsa. Selain peserta daripada Malaysia, kita juga ada peserta-peserta antarabangsa Japan. Okay. Ini adalah peserta-peserta dan tim daripada Japan. Ini daripada Thailand. Okay. Ini daripada Thailand. Tim daripada Korea. Oh. Alright. Team from Korea, from Indonesia, and we have a team from Singapore. Hi, who's the coach? Are you coach? No. Oh, okay. No. Team manager. I'm team manager. This is my coach. Okay, team manager. Okay, good enough. All right. So, reps from Indonesia. Yes. Okay. So, how many riders you send? 12 riders. I will join in the Asian Cycling Championship. All right. Yeah. That's really good. Yes. So, so far, how's the performance? Yeah, actually it's good, but still not get the target to be number one. All right. Yeah. Okay, all the best. Maybe we can meet you again in next Asian Championship. Okay, thank all you. All right, all the best to Indonesia team. Thank you. Irfan Faris. Irfan Faris. Ahmad Lufi. 154. Muhammad Ryan. Muhammad Ryan. 1 Muhammad Arif Dennis, 1-0-9-6 Amani Batrija, 3-4-8 3-5-0 Aira Marisa, 3-2-5 Aira Marisa Nurul Batrija, Amoka Nurul Batrija. Cik, kalau Lita ni lebih kurang berapa kilometer? Bukan kilometer, sampai 1 kilometer. Sampai 1 kilometer? Oh, ok. Pendek je jalan. Pendek eh. Tapi kalau kita kayuh ni penat juga kan? Mendaki-mendaki. Ya, ya. Ok, terima kasih. Ok, tadi? Ok, ok. Ok, dapat nombor berapa? 4. Baik, okey, tahniah. Nanti satu hari nanti kita naik podium eh. Alright, baik. Kau ni promote apa ni? Please,
3. Oh, terima kasih. Nak tambah kat mana tu? Tambahlah kamu nama handphone kau, GoPro ke. Okey, ni stiker apa ni? BMX Asia. Oh, okey okey. Alright terima kasih. Okey, ni kategori apa ni? Kategori Master C. Master C ya. Okey. Paling tinggi sekali, 48 ke atas. 48 ke atas. 48 ke atas. Okey, all the best. So target podium InsyaAllah. InsyaAllah. Okey, terbaik. Doa-doa kan Doa-doa. 115, 139, 150. Dari mana? Saya daripada Akademi BMX Johor. Johor Oh, saya pun orang Johor juga. Podium InsyaAllah. InsyaAllah. Okey. Orang the best semua adalah tuan-tuan komisar. So, mereka akan memastikan pelumba-pelumba yang masuk ke kandang adalah yang betul. Nama siapa tuan? Wan. Pak Wan. Pak Wan Terima kasih Pak Wan. Okey, adik daripada Wakil Kedah. Okey, tadi dah berlumba belum? Dah. So, macam mana prestasi? Rasa happy. Walaupun takut tapi seronok. Dapat nombor apa tadi? Tadi saya dapat nombor 6. Maybe tak ada rezeki pun. Okey, tak apa. Ini satu percubaan kan? Nanti insyaAllah datang lagi. Jadi insyaAllah boleh naik podium satu hari nanti. Okey, syabas. Terima kasih. Terima kasih. Okey, mari kita belajar sikit tentang group set BMX ni. Kalau kita lihat, cranknya ialah di mana besar cranknya ialah 41T 110mm. Okay, ini adalah jenama yang terkenal lah, iaitu daripada box. Ini rider main-main je. Okey, rider apa ni? Master A tadi Master A ni maksud dia apa? Master A, alamak. Kategori umur berapa? Umur 30 sampai 39. Alright, okey. So, macam mana prestasi hari ni? Prestasi meningkat. Terbaik. Track pun turak baru. Okey. So, ni pula macam mana? Bagi sokongan pada team ke macam mana? Manager team? Sokongan parenting lah. Untuk anak-anak yang race. Oh, anak yang race. Oh, itu kategori apa tu? Untuk 11-12 girls. So, macam mana prestasi? Alhamdulillah. Dalam... yang baik lah. Yang baik Yang baik. Sekarang ni tunggu untuk next punya race untuk final. Oh, iya ke? Oh, tahniah. Okay, sama all the best. Anak saya pun sama tunggu keputusan ni. Oh, bagus. Okay, tahniah. Terima kasih. Alright. Comment sikit. Kita punya coach. Hai! Comment. Bagaimana prestasi anak buah saya? Alhamdulillah, okay. Dia kena perlu lama lagi main. Yeah. Supaya dapat improve skill lagi. Terima kasih tu. Surprise Adil lah. Ayuh. Adil masa final ni Adil. Masa final? Tengah tanya. Okay coach, terima kasih. All the best to you. So you going for final? Yes. Alright, all the best. All the best. Assalamualaikum. Salam. Okey? Oh, okey. Anak okey? Alhamdulillah. Terima kasih. Alright, gelap. Allah. Sekarang kita akan menyaksikan peringkat suku akhir hinggalah ke peringkat akhir. Jadi kita akan tengok peserta-peserta, pelumba-pelumba yang hebat-hebat. Sebentar saja lagi. Track ni adalah sekitar 300 hingga 400 meter saja. Okey, tak sampai pun 1 kilometer. Dan di track ni ada banyak jenis-jenis yang teknikal, di mana yang atas sekali permulaan dipanggil starting hill. Okey, kemudian ada step down, step up, ada roller dan sebagainya. Jadi mereka yang memang pakar dalam BMX ni, mereka akan tahulah apa yang saya maksudkan. Jadi memang menarik. Jadi ada juga elemen-elemen teknikal dalam perlumbaan BMX.
ramai pelumbu-pelumbu yang terlibat. Hello sir. How are you? Fine, thank you. Can you comment a bit about BMX? What do you think about BMX? Oh, I think it's fantastic. I think it's, yeah, like a great starting point for anyone trying to get into sport. So yeah, hopefully we can get some more BMX tracks rolled out around throughout Malaysia. So yeah, very, very good. Cool. Are you supporting someone or are you coaching? No, I'm just purely a spectator. So right. Yeah, anything to do with cycling, I'm an enthusiast. So yeah, it's just great to see the young Malaysians doing well. Thank you very much. No problem. Ini adalah kategori 40 tahun ke atas. Ini adalah kategori 5 hingga 6 tahun. Memang kecil saja hari-hari tersebut. Heading the intersection and reach the corner. Heading to the finish line. Please stand up and we have respect for the national anthem song. Hello champion, can you comment a bit for my video? Thank you. How do you feel? Good. Thank you. Where are you from? Japan. Japan, congratulations. How about you? World category. You feel happy? Yeah. Magic. Okay, so macam mana perasaan mendapat tempat ketiga di peringkat Asia? Saya rasa puas hati lah sebab ini first time saya dapat. Ingat untuk ACC. Sebelum ni ACC saya tak boleh bagi part langsung. Tapi Alhamdulillah 2020 ni saya dapat ingat untuk Malaysia. Jadi ada nak ucapkan terima kasih pada siapa yang membantu sampai ke tahap ni lah. Saya nak ucapkan terima kasih pada ibu bapa saya, family saya yang banyak support saya. Lepas tu Gulate, Majlis Sukan Negeri Terengganu, MSN Malaysia, PKPM dan semua sponsor-sponsor saya. Terima kasih. Sekali lagi, tahniah. Terima kasih. Tahniah kerana anak telah mencapai tempat ketiga di peringkat Asia. Itu satu kebanggaan lah rakyat Malaysia. Jadi boleh komen sikit. Alhamdulillah, saya bukannya semua bukan saya bangga. Semua rakyat Malaysia membangga dengan anak saya ini, Adina Nusa ini. Memang dia adalah yang sangat berbakat dengan BMX. Kita tunggu untuk BMX terus ke merata lusuk dunia lah. InsyaAllah. Oh, InsyaAllah. Saya pun doa yang terbaik. Semoga anak akan terus menaikkan lagi nama Malaysia di peringkat antarabangsa. Tanya, sekian. Tanya. Yeah, all the best. Yes. Okey adik, tahniah kena mendapat tempat ketiga di peringkat Asia. Terima kasih. Okey, jadi nak ucapkan terima kasih ke pada siapa yang bantu adik? Okey, utamanya terima kasih pada coach saya, coach Arif, coach Benu, Ting Tenganu, banyak bantu saya daripada awal mula ke Japang. Dan sedikit bantuan daripada tim Malaysia untuk Japang saya ketiga kali ini. Alhamdulillah dapat hasil setelah usaha beri latihan saya jalani pada awal tahun ini. Okey, lepas ni apa perancangan seterusnya? Saya perancangan
saya akan membuat preparation untuk Puma MSA pada bulan 9 dan lagi untuk perlumbaan yang lebih besar. Tahniah sekali lagi. Saja perkongsian saya pada kali ini. Jadi kita dapat saksikan di mana kemeriahan dan sokongan daripada ibu bapa, daripada coach, daripada penonton-penonton memang hebat sekali, meriah sekali Asian BMX Championship ini. Dan ini adalah satu usaha yang baik daripada Kementerian Belia dan Sukan, dan semoga usaha-usaha memajukan sukan negara ini dapat diteruskan, dan semoga Malaysia akan terus maju dalam bidang sukan yang sungguh positif ini. Jangan lupa tolong like, komen dan subscribe. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.